Jadi ada 3 kalimat yang berulang sebanyak 10 kali. Sebenarnya ayat-ayat sebelum mestilah dibaca dan diteliti dan difahami. Lalu fahamlah kita apa makna mukadzibin. Mari kita aplikasikan tuan-tuan, kita aplikasikan apa yang disebut oleh para ulama ini. Kita pergi pada ayat 15 dahulu. Wailun yawma idzin, mana berlakunya hari fasal. Fasal ada 2 makna. Fasal yang pertama adalah keputusan yang jatuh. Keputusan yang jatuh. Ya, sebagaimana angin bila bertiup dia menjatuhkan daun ke tanah. Maka hukuman di akhirat nanti akan diumumkan oleh pihak atasan, akan diumumkan oleh Allah Azza wa Jalla. Lalu bila ia jatuh, maka seseorang tidak boleh lagi mengemukakan rayuan. Yaumul fasal maknanya hari jatuh hukuman. Yaumul fasal juga adalah hari di mana dipisahkan, fasal artinya dipisahkan antara mukmin dan kafir, kerana di dunia dahulu mereka duduk sekali. Bahkan yang kafir menghina dan menindas orang-orang yang beriman. Tetapi hari ini adalah hari di mana Allah berfirman, wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, pisahkan diri kamu. Para malaikat akan diarahkan oleh Allah untuk menghalau keluar orang-orang kafir kepada bahagian mereka. Mereka yang bernama Ashabul Shimal takkan boleh duduk sekali dengan Ashabul Yamin, dan takkan boleh duduk sekali dengan As-Sabiqun As-Sabiqun. Jadi hari itu adalah hari yang akan dipisahkan orang-orang kafir daripada orang-orang yang beriman. Sebagaimana angin, subhanallah. Angin bila berjalan, bila bertiup, apa berlaku kepada debu-debu, apa berlaku kepada pasir, apa berlaku kepada kertas-kertas yang ada. Kertas-kertas itu akan dipisahkan daripada lokasi asalnya. Debu-debu itu akan diterbangkan pergi jauh daripada lokasi asalnya. Pendek kata, dipisahkan debu itu daripada tempat dia berada pada awalnya. Subhanallah. Setiap ayat tidak dapat dipisahkan daripada nama surah ini, iaitulah angin ataupun Al-Mursalat. Kemudian mari kita lihat ayat yang ke-19, di mana Allah berfirman sekali lagi, celaka besar bagi orang-orang yang mendustakan. Maka soalan seterusnya, mendustakan apa? Konteks ayat ini bukan lagi Yaumul Fasal. Konteks ayat ini adalah mendustakan adanya hukuman dan iqab kepada para mujrimin. Ada orang dia tak percaya adanya hukuman kepada orang-orang yang kekal terus-menerus melakukan jenayah. Mujrimin melakukan jenayah. Dia tak percaya. Kerana barangkali dia hidup dalam keadaan pihak keselamatan tidak berjaya menangkapnya. Tetapi Allah Ta'ala kata, kamu tak perhati apa yang berlaku kepada orang-orang terdahulu. Walaupun pada awalnya mereka rasa mereka kebal daripada pihak keselamatan, tetapi mereka tidak akan boleh kebal dengan pihak keselamatan daripada langit. Jadi mukadzibin di sini merujuk kepada ayat 18 dan ayat 16. Jadi tidak ada yang sama dengan yang pertama tadi. Kita lihat pula ayat 24. Allah mengulang, iaitulah wailu yauma idzil lil mukadzibin. Tetapi mendustakan apa? Maka kita kena tengok ayat-ayat sebelumnya. Ayat-ayat sebelumnya Allah berbicara tentang nikmat penciptaan 9 bulan di alam rahim ibu kita. Dan dalam alam rahim ini Allah Ta'ala kata, faqaddarna fa ni'mal qadirun. Lalu kami tentukan saiz telinganya, kami tentukan saiz matanya, kami tentukan fungsi yang ada kepada lidahnya, kami tentukan dengan sebaik-baiknya rezeki untuknya, kami tentukan berapa umurnya, kami tentukan jodohnya. Ini telah ditentukan di alam rahim. Dan Allah Ta'ala kata fa ni'mal qadirun, dan dialah sebaik-baik penentu qadar, penentu batasan. Ada orang mendustakan nikmat-nikmat Allah ini, seperti nikmat pendengaran yang diberikan semasa alam rahim, nikmat penglihatan semasa diberikan alam rahim, dengan cara bila mereka lahir ke dunia, mereka tidak menggunakan telinga dan pandangan dan lidah mereka untuk kebaikan. Nah, tuan-tuan nampak sekarang, mukadzibin yang ketiga tidak sama dengan mukadzibin yang pertama dan kedua. Kita lihat pula mukadzibin yang seterusnya Allah ulang kali keempat pada ayat 28. Ya, wailun yauma idzin lil mukadzibin, maka celaka besar bagi orang-orang yang mendustakan. Kali ini mendustakan apa? Mendustakan apa? Mendustakan nikmat nikmat bumi yang stabil, nikmat air hujan yang turun, nikmat gunung yang bersifat syamikhat, gunung yang tinggi-tinggi, lalu akar tunjangnya pun mendalam untuk memelihara bumi daripada bergoncang. Ada orang mendustakan nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada bumi
ini dengan adanya gunung-gunung yang menyebabkan kestabilan. Lalu jarang kita di Malaysia ini merasai gempa bumi. Jadi sedar tak sedar mukadzibin di sini tidak hanya merujuk kepada orang kafir, barangkali boleh merujuk kepada kita. Kerana didapati kita jarang menyebut Alhamdulillah. Setiap hari pun barangkali tak sebut walau sekali. Alhamdulillah, bangun tidur pun lupa nak sebut Alhamdulillah. Yang lupa tu cepat-cepat sebut. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, kali keempat Allah Ta'ala ulang tidak sama dengan kali ketiga, 2 dan 1. Kita lihat pula ayat 34. Di mana Allah sebut sekali lagi, wailun yawma idzil lil mukadzibin, yang tidak sekali-kali sama dengan apa yang disebut pada ayat 15, 19, 24 dan 25.